Perang Yarmouk menyaksikan lebih 30,000 orang tentera muslimin berhadapan dengan tentera Byzantine yang lebih besar dan lebih kuat. Dengan keberanian dan kesetiaan, pasukan umat Islam berjaya meraih kemenangan yang mengubah landscape sejarah dunia. Namun, perjuangan itu juga meranggut pengorbanan. Wabak taun melanda bumi Syam menyebabkan kehilangan 25,000 orang sahabat, termasuk tokoh-tokoh besar seperti Abu Ubaidullah, Mu'az bin Jabal dan Yazid ibnu Abu Sufyan. Kita akan menjejaki makam sahabat yang sangat berperanan dalam menyebarkan Islam di Syam. Perang Yarmouk bukan hanya mengukuhkan kekuatan Islam tetapi juga menyatukan umat Islam di bawah panji-panji kebenaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini Kembara Wahyu. Apa yang kami lakukan adalah apa yang kami nampak, kami baca, kami study, kami lihatkan. Mungkin tak semuanya betul. Anda mungkin memegang informasi yang lebih baik ataupun lebih betul daripada kami. Andai kata ada penambahbaikan dan info-info yang lebih baik untuk kami siarkan dan tambah baik, kongsikan di ruang komen. Sekiranya kami silap, tegur, jangan kecam. Teguran itu mungkin asbab kepada pembaikan informasi yang akan kami buat ke hadapan nanti. Yang baik itu datangnya daripada hidayah Allah, yang buruk itu datangnya daripada kelemahan kami sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Kami student Unisi Yarmouk, student tua. Pagi ni kami akan bergerak menuju ke medan perang Yarmouk. Kita akan cuba kongsikan apa pelajaran daripada kisah perjalanan hari ini. Assalamualaikum. Kaifa halak? Min aina? Anta min ain? Macam mana tu? Nak tumpang ni. Ya. Nak tumpang. Intazar hina. Aywa. Hina. Syukran. Assalamualaikum. Dah jumpa dah kedai ni. Kalau kita nak beli sesuatu, dia lebih kurang harga Malaysia. Sebab minimum salary di sini 300 dinar, lebih kurang dalam 2,100. Dia tak jauh lah daripada level kehidupan orang-orang di Malaysia in average. Jadi jangan expect murah. Kalau kambing dekat Malaysia tu harga dia RM60 ke RM50 kan. Kambing di sini 6.5 dinar, 11 dinar. Kita tak kisah, asalkan kambing tu dia banyak lemak. Ketika pembangunan Islam di fasa Nabi Muhammad SAW, Jazirah Arab menyaksikan perubahan yang luar biasa. Bermula selepas Futuh Mekah, umat Islam meluaskan pengaruh, menakluki beberapa kawasan dengan pertempuran-pertempuran yang strategik ke seluruh Timur Tengah, membuka jalan kepada Islam untuk tersebar jauh. Bukan sahaja menandakan kekuatan pasukan umat Islam, tetapi juga menunjukkan keteguhan iman umat Islam dalam menegakkan ajaran Allah. Pada abad ke-7, Jordan dan Jerusalem berada di bawah pemerintahan Ghassanid, sebuah suku Arab yang bersekutu dengan Byzantine di timur. Wilayah yang penting ini terletak di persimpangan antara Arab dan Empire Rom. Di sisi lain, Syria dan Asia Tengah dikuasai oleh Sassanid, kerajaan Persia yang berperanan besar di Timur Tengah. Kedua-dua kuasa besar ini menguasai hampir seluruh wilayah Syam dan Asia Tengah, mewakili dominan politik yang kuat di dunia Arab. Namun, kemunculan Nabi Muhammad SAW dengan wahyu yang membawa revolusi bukan hanya dalam agama tetapi juga dalam politik dan ketenteraan. Pada tahun 635 Masihi, di bawah kepimpinan Khalifah Abu Bakar dan kemudiannya Khalifah Umar ibn Al-Khattab, umat Islam mengorak langkah berani untuk menakluk Jerusalem dari cengkaman Byzantine yang telah lama menguasainya. Perjuangan mereka tidak berhenti setakat itu. Pasukan Islam terus bergerak ke Syria di bawah kepimpinan Khalid bin Al-Walid dan Amru ibn Al-As, mengepung dan menakluk Damaskus, Homs dan Aleppo. Namun, Byzantine yang dipimpin oleh Heraklius melancarkan serangan balas dengan memimpin lebih daripada 100,000 bala tentera, menyerang balas pasukan Islam yang hanya berjumlah 30,000 orang.
Serangan hebat ini memaksa tentera Islam berundur ke lembah Yarmouk, sebuah kawasan strategik yang dikelilingi oleh bukit bukau dan tanah lembah, memberi mereka posisi pertahanan yang baik di mana tentera Islam dapat bertahan dan bersiap menghadapi serangan balas tentera Byzantine yang lebih besar. Kita sekarang berada di Yarmouk, dinamakan Saham, tempat yang berlaku pertempuran paling sengit antara 125,000 tentera Byzantine bertempur dengan 40,000 tentera Islam yang diketuai oleh Khalid Al-Walid yang menyaksikan pertempuran berat sebelah. Lebih kurang 85,000 tentera Byzantine dan hanya 4,000 tentera Islam terbunuh. Termasuk salah seorang daripada orang terpenting dalam Byzantine yang bernama Mahan juga berjaya dibunuh. Namun Raja Hercules berjaya melarikan diri dan meninggalkan Syria. Di sebelah sana itulah kawasan kekuasaan Israel, Golan Plateau, dipisahkan oleh sebuah lembah yang dinamakan Lembah Yarmouk. Di tengahnya adalah satu sungai yang sangat penting kepada Tasik Galilee yang menjadi the fresh water supply yang terbaik, yang terbesar di Israel. Inilah yang mereka rancak mengusahakannya supaya mereka meluaskan kekuasaan sehingga ke sini dan bukan dengan seteru utamanya Jordan. Yarmouk menjadi titik perubahan dalam sejarah Islam, mengakhiri dominasi Byzantine di Syam dan membuka jalan bagi penyebaran Islam di Timur Tengah. Perang Yarmouk menyaksikan pengorbanan besar daripada tokoh besar yang terlibat. Di sinilah terletaknya 3 makam tokoh besar yang memberi sumbangan penting dalam kemenangan umat Islam. Mereka setia dalam perjuangan untuk menegakkan agama Allah. Di belakang ini adalah makam Abu Darda, sahabat Rasulullah SAW, sekitar lebih kurang 5 ke 6 km daripada Universiti Yarmouk. Setelah selesai perang Yarmouk, tentera-tentera Islam banyak berkampung di sini disebabkan ada wabak yang melanda. Itu wabak taun. Mereka terpaksa reside di sini dan ajal menjemput Abu Darda. Di tengah pertempuran Yarmouk yang sengit, ujian bersalain datang menghantui. Wabak Justinian yang melanda bumi Syam menyebar dengan cepat di kalangan tentera umat Islam. Wabak taun ini disebabkan oleh Yersinia pestis, satu bakteria yang sama yang menyebabkan Black Death pada abad ke-14 dan mengorbankan puluhan juta nyawa di Eropah. Pasukan Islam bukan sahaja perlu berperang dengan musuh yang kuat, tetapi juga terpaksa berhadapan dengan musuh yang tidak nampak. Berdasarkan nasihat dari hadis Nabi Muhammad SAW, Khalifah Saidina Umar mengambil keputusan untuk berundur dari kawasan yang dilanda wabak dan mengasingkan tentera Islam untuk mengelakkan penyebaran penyakit. Dengan tips daripada Nabi ini, Umar melantik Amru ibn al-As untuk mengatur langkah social distancing dengan memindahkan tentera Islam ke kawasan yang lebih tinggi, lebih selamat dari jangkitan. Namun, akibat daripada wabak Justinian, lebih daripada 25,000 orang terbunuh, termasuk beberapa komander utama yang berperang di Yarmouk seperti Abu Ubaidah, Yazid ibn Abu Sufyan, Suhail ibn Ammar dan Muaz ibn Jabal. Kehilangan mereka memberikan kesan besar kepada umat Islam kerana mereka bukan sahaja kehilangan pejuang yang hebat, tetapi juga pembimbing yang sangat berperanan dalam memperkuatkan barisan tentera Islam. Turn right. In 300 meters, slide left. Next destination, makam Muaz. Your destination is on the left. Muhammad Saiful. Abu tanya bapaknya nama apa? Abu Nang. Ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan.
Inilah burung merpati yang menjadi penjaga kepada makam Muaz bin Jabal. Tempat semadinya salah seorang sahabat Rasulullah SAW yang wafat ketika umur 38 tahun akibat taun. Perjuangan sahabat Nabi ini dalam memastikan Al-Quran itu sampai di bumi Syam, dalam masa yang sama mengembangkan agama Islam itu sendiri kepada umat kota Syam waktu itu. Di waktu ini dikatakan tahun melanda, Rasulullah mengeluarkan satu arahan apabila berada di satu tempat yang adanya wabak, tidak dibenarkan sesiapa pun keluar daripada kawasan tersebut. Jadi di kalangan sahabat-sahabat Rasulullah ketika itu yang membawa Al-Quran di dada, mereka tekar di sini dan dikatakan ramai 10,000 orang datang ketika dalam peperangan Yarmouk, tinggal di Jordan sehinggalah mereka wafat seorang demi seorang di sini. Bermula daripada anaknya, kemudian isterinya dan akhir sekali beliau sendiri wafat akibat wabak yang sama. Ini adalah kata-kata daripada Muaz bin Jabal yang dinukilkan di sini, disemadikan bersama-sama dengan jenazahnya. Pelajarilah ilmu, kerana dengan mempelajarinya dia akan memberikan kita rasa takut. Dan menuntutnya adalah satu ibadah. Dan mempelajarinya adalah sesuatu yang berbentuk kemuliaan. Dan mencarinya adalah satu jihad. Dan mengajarkannya kepada mereka adalah satu sedekah. Dan orang yang tidak mengetahuinya akan memberikan kepadanya satu pengorbanan. Dan menjadi dalil kepada agama, menjadi satu pendinding kepada akhlak, dan dia akan memberikan kita dekat kepada jalan menuju ke syurga. Dari makam Muaz bin Jabal, kita bergerak ke satu lagi makam seorang sahabat, iaitu Amir bin Abi Waqqas. Kita dah sampai di makam Amir Abi Waqqas. Kita disambut dengan pokok zaitun rimbun. This is Uncle Muhammad sallallahu alaihi wasallam. His name is Amir ibn Malik ibn Uhayb ibn Murra al-Qurashi. Amir bin Abi Waqqas is the number 11. 11? Yeah. Okay. You know all the here Sahaba radwanullahi alayhim, like Ja'far, like Uthman, go to visit Habasha, to Africa, beside King Najash. When all these Sahaba radwanullahi alayhim, Muhammad sallallahu alayhi wasallam returned, opened Khaybar city, returned back. This is the Jordan Valley here. Yes. You see Mu'adh ibn Jabal and Shurahbil ibn Hasna. Shurahbil ibn Hasna is the Dirar ibn al-Azwar and Abu Ubaidah. All the Sahaba died in Ta'un Amwas. Amwas is the name village in Palestine, 2 kilometers here. But Amir bin Abi Waqqas, when army Muslim coming to push army Roman, he killed here Shahid. Not ill, sick. This village here is named Waqqas because Amir died here. Kita sampai dekat Wadi Al-Arab Dam, masa buat apa kan? Sejarah bukan untuk kita kesali, tetapi untuk kita pelajari supaya kehadapan nanti kita menjadi orang yang mempunyai jati diri, mengambil pelajaran daripada kesilapan yang lampau dan juga mengambil iktibar kepada kehebatan yang mereka tinggalkan. Setiap pengembaraan ada cerita. Setiap cerita ada pelajaran. Dari landscape yang rare, budaya yang santun, hingga kebijaksanaan bangsa-bangsa yang luar biasa, semua itu kami kongsi dalam podcast Renation. Renation ada untuk jadi teman setia. Waktu brisk walk, jogging, dalam kereta pagi-pagi, atau saat kau rasa sunyi tak ada yang nak teman. Langgani percuma Spotify dan YouTube Renation semalam juga. Selesai kembara kami hari ini,
kami bergerak pulang semula ke Irbid. Sangat banyak pelajaran besar yang telah kami kutip sepanjang perjalanan di Yarmouk dan ziarah di makam para sahabat. Okay, macam inilah gambaran kehidupan di Irbid sebenarnya. Siap pakai mikrofon lagi. Promote orang tepi jalan, lalu lalang ni semua berhenti beli macam kami jugalah. Ui, ini mangga ke watermelon? Besarnya. Dia betul-betul dia eja mangga. Betul, manja. Kena ingat dia tak ada perpuluhan. 13913. Yes. Oh, pisang kaki dia. Gila. Jangan salah ingat buah apple ke pula. Tak macam pisang pun. Kau tengok belakang kau pisang tu. Pisang tu dia dengan gantung, dia tak ada kaki. Bawah tu adalah kaki dia. Oh, bawang dia, masya-Allah. Bau nikmat. Kalau ikut kita nak buat kambing ni lah kita punya bahan utama. Bola bowling. صور فيديو ولا Sawa video. فيديو صور Sama-sama. Aywa. Tangan aywa, kuis. Ini baru rare. Ada dia kata muka kita orang macam muka Filipin kan. Alamak. Kita cakap Filipin lah pula. Muka Melayu ni, Melayu sejati. Ayo. Ini masuk berdoa. Baguslah, suka lah dengan dia. Berapa? Ayah Muslim. Ayah Muslim. Kita di Irbid sekarang ni. Ini dia tempat untuk kita beli biskut Bijan yang famous. Ini betul-betul syurga roti lah. Ya Allah. Ui, terbuka puasa macam ni. Ui, dia punya ni Masya Allah. Tak boleh pegang. Kalau once touch consider soul. Oh. Ada. This one, how's that? All cookies. All cookies. Per kilo how much? Welcome, syukran. Macam mana? Apa rasa? Rasa okey. So okey. Buang macam itu. Macam mana? Betul ke Sen dengan ni? Yakin je. Ini dengan kosong sebab dia tak ada kacang. Tapi dia crunchy. Ini sedap. Dia memang crunchy. Rasa sama macam kita makan kat hotel. Kali ni kita nak minta hadiah. Hadiah. Jadi selalunya lepas tu mesti ada hadiah. Ejen kan, jadi ejen. Ana ejen. Min Malaysia. Ayo. Qul ila Malaysia ma'a cookies. InsyaAllah. InsyaAllah. Coklat. Oh. Ya apa? Bagi hadiah ni duluan ni permulaan. Setelah kita habiskan pusingkan loop melawat makam sahabat, kita reward diri kita dengan orang belanja kita Hadramaut. Inna fatahalaka fathun mubina. Ini memang makanan malaikat maut. Makan sampai maut. Bukan tadi tinggal dulu. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Arif? Malaysia? بعرف ماليزي. اهلا وسهلا. مانتا. Mantap. Abu. Ni kedai mamak sini. Kira macam mamak ah, sedap lepas duduk ini. Kita tunggu siapa yang mengeruh malam ni. Ni bantal, rapatkan dengan dinding, sandar. Baru balik universiti. Tak, kita tengok Katro. Ada macam festival sukan se-Irbid. Tak berdua ni. Ini baru starter tau. Starter appetizer ya. Apa lebih ke sini? Sok banyak. Aku dia tak makan banyak. Ini Haji Khairul makan banyak semalam. Dia makan sikit tu. Dah makan tak habis semalam. Lepas tu dia bangun pagi tengok nasi dah habis. Orang yang terakhir habis makan tu tengok. Licin nampak tu. Ya, tadi habiskan kambing. Lepas tu ayam suku. Ayam suku. Ni ayam ni dengan ayam yang hari tu macam mana? Oh, jauh beza lah. Itu ke ayam yang itu tu, dia bagi apa kan?
Dia macam mumia tau. Dia mumia tu dah kering kan. Dia macam ayam reput. Ayam tu boleh remah-remah dia jadi serbuk. Beza. Tengok SN makan pun dah nampak dah perbezaannya nyata lah. Goyang sikit. Ini baru sentuh je yang 5 rial, 5 dinar. Dia dah 3 kali sentuh dah tu. Tengok, dah sentuh lagi. Tengok. Oleh dia datang, give me 20 dinar. Boleh kena charge tau. Sentuhan kasih sayang. Pada waktu malam, kami memanfaatkan masa menyantuni dan bersuai kenal dengan para pelajar dari Universiti Erbil. Pertemuan yang tidak dirancang ini menjadi satu diskusi sejarah dan perkongsian maqasid Al-Quran yang sangat bermanfaat. Kami bertukar pandangan dan pendapat bersama dengan mereka sebagai generasi yang belajar di bumi yang menjadi saksi perjuangan para sahabat. Sila jemput. Ambil yang tu dulu ya. Nak sana. Yang paling sedap di Erbil tu. Paling sedap di Erbil. Tak tahu apa nama menu ni. Shawarma potong-potong. Ini shawarma kabir. Terima kasih kerana menonton. Episod seterusnya, ikuti kembara kami menjejak Gua Nabi Isa, merenungi perjalanan spiritual Nabi Isa yang penuh dengan pengorbanan. Gua ini menjadi tempat persiapan untuk dakwah baginda, di mana baginda mencari kekuatan dari wahyu Allah sebelum melaksanakan misi besar baginda. Teruskan bersama kami dalam Kembara Wahyu istimewa di bulan Ramadan untuk menggali lebih banyak kisah dan sejarah Islam yang penuh dengan pengajaran dan inspirasi hanya di Rare TV. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini okay. Alright. Ini baru. Ini dah mode hibernate. Nabi pernah bagi tahu beliau, engkau meters at the roundabout, take the third exit and stay on Route 35. Okay. Engkau akan hidup sendiri dan mati sendiri. Macam tu. Alamak. Macam tu lah. Nantilah. Kalau kambing dekat Malaysia tu, kambing baru cakap pasal kambing. Jodoh. How much this? Okay, apa cerita kan? Tengah Allah, ini. Pagi ni kita. Oh, selamat pagi student. Itu baru student tu. Yeah. Okay. Di belakang ini, selepas selesai perang Yarmouk tadi, masa perang Yarmouk lah kan, sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perang Yarmouk ini, angin pula. Yang mana ketika itu tentera Byzantine yang pada ketika itu di sini pada ketika itu Khalid